Yo, what's up guys? So hari ni I dah beli benda ni untuk tukar lampu metal ni. So benda ni sekejap lah. Ni LED Australian limited design. So cahaya dia up to 6000K brightness. So ni guna LED ya. Ni LED. Yang belakang ni okey, tak apa. Let's buka benda ni. So ni LED dia. Okay, so kita just perlu benda ni je untuk tukar lampu ni. So just perlu buka skru ni dan juga sini dan sini. Ni je. So let's buka skru ni. Dan juga skru ni. Ni I just tak nak kaos I calar dia. So just buka, tarik, lepas tu kita yang ni dan juga benda ni. So kena buka benda ni, ambil ni keluar. Ni method original. Limit 25 watt. Okay, so ni yang lama, ni yang ori. So, ambil yang ni yang LED. Yang ni pastikan yang tempat sini, yang ni kena mesh dengan yang ni, yang lain. So letak, masukkan sini. Lepas tu just yang ni masukkan je. Ikut yang lubang ada segitiga ni, sebab ada yang 3 kan, 1, 2, 3 masuk ke dalam. So kita boleh letakkan, pasang balik. Ni hasil dia.